Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, anda bersama dengan saya Zahira. Nampak tak dekat belakang tu ramai orang beratur kan? Sekarang ni saya berada di Cita Mall di mana berlangsungnya Machines Warehouse Clearance. Saya nak jalan-jalan dekat dalam. Anda kena lihat dulu apa berita yang menarik di dalam dan luar negara sepanjang minggu ini di Amanz. Berita minggu ini dimulakan dengan Samsung memperkenalkan Galaxy Alpha yang mana hadir dengan binaan peranti berasaskan logam. Peranti ini hadir saiz bersaiz 4.7 inci, chip pemprosesan 8 teras, memori 2GB RAM dan kamera sebesar 12 megapiksel. Selain Samsung, pihak Microsoft pada minggu ini turut memperkenalkan Nokia 130 iaitu telefon pada harga rendah yang mampu memberikan ketahanan bateri selama sebulan. Di Malaysia pula menyaksikan pelancaran peranti Moto E yang membawakan tanda harga RM369 dan ditawarkan secara eksklusif melalui Lazada. Pihak Microsoft pada acara di Kuala Lumpur pula memperkenalkan Nokia Lumia 530 pada harga RM355. Selain HTC melancarkan One E8 untuk pasaran tempatan dengan harga RM1,699. Selain itu, pihak Acer turut memperkenalkan ikonnya Tab 7 iaitu tablet dengan sokongan panggilan telefon yang dijual pada harga RM499. Beberapa peranti lain yang mula dijual minggu ini ialah Sony Xperia T3 yang boleh didapati pada harga RM1,399. Selain telefon, pihak Asus minggu ini turut membawakan monitor 4K mereka, Asus PB287Q yang dijual pada harga RM2,499. Pada minggu ini, beberapa isu hangat diperkatakan seperti pihak kerajaan bersedia untuk mengkaji kewajaran menutup laman Facebook. Perkara ini berlaku apabila Facebook boleh dikatakan sebagai medium penyebaran utama yang menampilkan berita-berita tidak sahih. Selain isu penutupan Facebook, kes penipuan internet di Kelantan dilaporkan kian meningkat, terutamanya berkaitan dengan kes penyelewengan wang melalui beberapa laman jual beli dalam talian. Minggu ini turut menyaksikan salah satu inovasi baru yang dibangunkan oleh sepasukan pelajar daripada MRSM Kota Putra Terengganu apabila projek polimer berasaskan jute telah memenangi acara Google Science Fair 2014. Projek ini dihasilkan adalah untuk mengurangkan kos penggunaan besi di samping membawakan bahan yang mesra dengan alam semula jadi. Pihak AirAsia pada minggu ini dilihat telah memulakan ujian penggunaan Wi-Fi dalam penerbangan sekaligus. Ia sesuatu yang menarik bagi mereka yang sering mengambil penerbangan melalui AirAsia. Pada arena perkakasan peranti, piawaian USB Type-C dengan penyambung yang boleh diterbalikkan telah selesai dibangunkan, sementara pihak Nvidia minggu ini telah memperkenalkan chip pemprosesan 64-bit untuk Android dengan sokongan kelajuan sehingga 2.5GHz. Minggu ini, beberapa peranti yang bakal menerima kemaskini Android 4.4 KitKat telah diumumkan seperti Sony Xperia E1, Asus PhonePad Note 6 dan Asus Padfone Infinity. Manakala salah satu peranti daripada Samsung iaitu Galaxy Grand 2 telah mula menerima kemaskini KitKat bermula minggu ini. Pada arena aplikasi, pihak Facebook dilihat menguji sokongan stiker pada bahagian komen dan aplikasi Swarm daripada Foursquare sedia dimuat turun untuk pengguna Windows Phone 8.1. Dengan fenomena selfie berterusan, pihak Line minggu ini hadir dengan B612 iaitu aplikasi khusus untuk selfie, manakala pihak Nandos telah menerbitkan aplikasi iPhone untuk pengguna Malaysia. Masih mengenai aplikasi, pihak Skype pada minggu ini turut mengumumkan penamatan sokongan mereka terhadap platform Windows Phone 7, Android 2.2 dan Symbian. Tidak dilupa minggu ini, aplikasi HTC Zoe sedia dimuat turun oleh beberapa peranti Android utama dalam bentuk beta. Sebagai menutup tirai minggu ini, pihak pembangun Metal Gear Solid telah mengumumkan permainan Metal Gear Solid, Ground Zero dan Metal Gear Solid 5 Phantom Pain bakal hadir ke platform Steam tidak lama lagi. Jadi itu adalah rangkuman secara ringkas daripada kami di Amanz untuk minggu ini. Kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan. Be well. Yosh.